Sila, sila. Sila, sila. Okay, Bobby. Lepas sikit, lepas sikit. Lepas sikit. Masuk tak ke, masuk tak ke kau weh? Masuk. Baik kau pusing ke sini, kau nampak semua. Pusing, pusing, pusing. Pusing, pusing, pusing. Pusing, pusing, pusing. Siapa dah tengok dia sana? Baru nak ganti. Logo, logo yang bikin macam tak nampak. Apa? Tak nampak. Tak bawa. Okey, okey, ready, ready. Ready. Apa? Jadi kita ada lompong. Okey, okey, okey. Boleh. Okey, dah. Saya dah nonton. Jadi 1, 2, 3.